Mana kau colok? Ah, siumannya itu dah. Siapa ini Pak? Asal kapan di warung kita? Lain sudah cerita kau. Dia kan stop. Macam. Campuran pasawrin lah kah? Beres. Lagi. Apa? Disulap. Dia nak buka ni bang? Itu. Iya. Oh, palep. Iya. Dia tak buka. Tak buka. Ada ini dek. Ketul. Ya ada anunya, Ada kuncinya. ada kukunya, ada locknya tuh. Jadi bersihkan begitu aja. Kasih dispensin om. Tidak usah dibersihkan. Oke. Tidak usah dibuka. Buka aja palepnya. Dia buka tutup. Mana ini kayangan tadi? Dia. Mana kayak lengket kah? Oh ben. Suruh tak buka. Ini kenapa mau dibetel? Iya. Lo jangan tumbuhin. Waduh. Awas aduh bau nanti. Ini kayak Awas. perheating. Kamu. Kayak perheating kalau ini om. Ya karep. Cepat juga dia nih.